Okey, sekarang Jimat Group berada di Litas Pang akan berlumba bersama dengan Toyota Gazoo Racing. Sekarang kita ada dekat pit stop Jimat Group. Jom kita tengok. Inilah jentera Toyota Vios untuk kita berlumba dekat Toyota Gazoo Racing. Sekarang ni kereta ni tengah nak buat alignment sebelum kita masuk track. So kereta ini dipenuhi oleh roll cage, kalau tengok dalam ni, daripada depan sampai ke belakang. Yang ni seat daripada OMP, iaitu First R. Seat fully bucket, seat bucket. Dekat depan ni macam biasa untuk bagi stable korang punya kereta, dia pakai screw bar daripada GR. Dekat depan ni, okay, untuk engine bay, kita tak boleh nak bagi tahu apa. Yang ini adalah tune top secret daripada Toyota. Bila-bila
Bye.